Ayo, merayap. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Merayap. Kejar. Kejar, Kak. Ya. Merayap, ya. Ayo merayap. Ya. Merayap, ya. Kakak yang bonek, nges. Ayo. Ah, merayap. Ya, terus. Terus. Wah, ayo kan. Sampai. Tembak. Do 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 Jam. Wek. Terus. Wek. Tuh. Tuh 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 tuh. Tembak. Hei. Tuh tuh. Tuh tinggal. Ya, pasang bom. Ya. Ah. Pasang bomnya. Pasang ranjau. Ya, udah. Maju. Ayo. Ya. Puas. Ayo, lagi. Pasang ranjau lagi. Mat. Go. Udah ya, udah. Ayo, mam. Terus. Terus. Habis. Kejar terus. Wah, terus. Putar, putar, putar. Enggak boleh main situ kita dah. Tembak. Pipis dia nih. Pipis aku nih, adik dia. Nah, iya. Nanti lah. Aku nih pipis. Halo guys. Malu je dah malu tu. Kita malu. Ih, malu dia. Main mata dulu. Mana matanya? Mana mata gedenya? Mana mata gedenya? Dah apa ni? Kan. Kan, mana dulu? Kan. Mam. Siatu. Dia minta Mam. Dia minta Sikit hatinya. Ada yang minta ni nak. Mam lah ya, Mam. Tapi gue minta rotinya. Mama. Siatu. Dia biatu.